Sidang pendengar sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bulan Ramadhan yang mulia ini, marilah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengurniakan kepada kita nikmat menemui Ramadhan 1436 yang penuh keberkahan ini. Semoga kita dapat menjalani ibadah puasa ini dengan sempurna, memenuhi segala rukun, wajib dan sunnah puasa dengan penuh tawadu. Dalam kesempatan ini, mari kita sama-sama meneliti kepentingan sahur di bulan Ramadan. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah. Antara sunat-sunat puasa ialah bersahur. Apakah yang dimaksudkan dengan bersahur? Dalam bahasa Arab, as-sahur dengan memfatahkan huruf sin adalah makanan dan minuman untuk sahur. Adapun as-suhur dengan menzammahkan huruf sin adalah masdar yakni perbuatan makan sahur itu sendiri. Sebagaimana yang dinyatakan di atas, hukum makan sahur adalah sunat. Berdasarkan hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Tasaharu fa inna fi sahur barakah Sahurlah kamu kerana sesungguhnya dalam sahur itu terdapat barakah muttafaq alaih Al-Imam An-Nawawi Al radhiyallahu anhu berkata Para ulama telah bersepakat tentang sunatnya makan sahur dan bukan suatu kewajipan Oleh kerana hukumnya sunat Ramai antara kita yang mengambil ringan tentang perkara sunat ini terutama golongan muda yang lebih mengutamakan tidur daripada bersahur. Walaupun suruhan agar bersahur itu sunat namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seterusnya menyatakan kerana sesungguhnya dalam sesungguhnya dalam sahur itu terdapat barakah. Para pendengar yang dirahmati Allah Sesungguhnya barakah dalam sahur dapat diperolehi dari beberapa segi. Antaranya bersahur mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, bersahur membezakan puasa kita dan puasa ahli kitab. Dari Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud yang membezakan antara puasa kami orang-orang muslim dengan puasa ahli kitab adalah makan sahur. Diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim dan lainnya. Yang ketiga, makan sahur boleh menguatkan badan bagi melaksanakan ibadah. Dengan makan sahur, kita akan dicegah daripada akhlak yang buruk yang boleh timbul kerana pengaruh lapar. Yang kelima, mendorong bersedekah kepada orang yang meminta makan pada waktu sahur atau berkumpul bersama orang ini untuk makan sahur. Yang keenam, waktu sahur merupakan waktu mustajab untuk berdoa. Yang ketujuh, bagi orang yang lupa berniat puasa sebelum tidur ketika ia bersahur, ia mampu untuk melaksanakan niat puasanya. Yang ke-8, Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat berselawat untuk orang-orang yang sahur sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis di atas. Para pendengar sekalian, Imam Nawawi rahimahumullah menjelaskan Adapun mereka makan sahur secara zahir yaitu dengan kuatnya badan ketika berpuasa menjadikannya rajin beribadah menjadikannya termotivasi ingin menambah lagi amalan puasanya kerana nampak ringan puasa baginya setelah makan sahur dan inilah makna yang benar dari makan sahur kemudian juga dengan bangun sahur dapat menjadikannya berdoa dan berzikir di waktu yang mulia iaitu waktu ketika turun ar-rahmah dan diterimanya doa dan diampuninya dosa. Seorang yang bangun sahur dapat berwudu, kemudian solat malam, kemudian mengisi waktunya dengan doa, zikir dan solat malam dan menyibukkan dirinya dengan ibadah lainnya hingga terbit fajar para pendengar sekalian jika selama ini kita malas untuk bersahur saya doakan agar kita mulakan bersahur bersahur pada tahun ini setelah mengetahui hikmah dan keberkatan melakukan sahur selamat menjalankan ibadah puasa dan ibadah-ibadah yang lain semoga Allah terima amalan ikhlas kita di bulan yang penuh berkah ini dan seterusnya di bulan-bulan yang lain Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan, Ramadan ya Ramadan.